Hi guys, aku Fahim. So sekarang aku ada di LBS Music World. Okay, di LBS Music World, okay. Sebenarnya aku bukan nak introduce gitar, by the way. Aku nak introduce satu benda yang awesome. But for your information, gitar yang aku pakai ni ialah gitar vintage V6HM Black ni. You guys boleh dapatkan di LBS Music World. Tapi this is not the main product yang aku nak introduce. So kat sini aku nak introduce satu pedal yang good for entry level for beginner, which is New X MG101. Okay, so ni pedal New X MG101. Okay, dekat sini, okay, pedal MG101 ni, pasal apa aku cakap very good for beginner? Okay, sebab satu, for those yang baru nak belajar pakai effect ataupun multi effect, this is a very very good starter. Okay, dia ada macam-macam nama pun multi effect. So dia bukan ada satu, so dia ada lebih daripada satu. Okay, kat dalam ni dia ada more than 20 effects and also M dan juga IR. Other than that, dia juga boleh jadi pedal untuk you guys practice sebab ada built-in metronome and ada drum untuk you guys boleh main. And also, those yang suka buat live boleh pakai ni as you guys punya live rig and boleh straight connected to headphone. Nanti aku akan tunjuk macam mana nak connect and also macam mana nak pakai drum you guys nak practice untuk barang ni dan juga for your, tak kisahlah, untuk you guys buat content atau apa-apa pun. So it's a very good starter. Jom kita start dengan first yang aku nak tunjuk kat hangpa, effect distortion. So dekat sini aku pakai, first kat sini dia tulis Puppet Distort. Aku rasa this is based on Master of Puppet Metallica, but aku tak kisahlah, but the sound is very good. So aku demo. Okay, tu effect distortion yang pertama. Satu lagi effect yang aku suka, okay, kalau you guys nak tukar effect, you guys just have to tekan yang ini ataupun yang ni. Okay, ni boleh tengok lah contoh. Yang ni pun boleh juga. Okay, so sekarang kita nak try effect. Okay, so effect yang kedua, kita akan pakai effect clean, which is aku pilih kat sini, dia tulis kat sini Mayer clean lah, tapi aku bukan John Mayer, aku bukan Adam John juga, aku aku John Johnny Jonathan. Okay, so the next effect will be, aku akan pakai yang ni. This is more towards macam ada sedikit ambient and reverb, lebih kurang lah. So aku tak sure macam mana nak explain dia punya sound, but this is the reason why kita ada demo, so you guys boleh dengar sendirilah dia punya sound macam mana. Alright. So macam itulah dia punya sound. So harapkan Misha Omar tak macam yang apa lah, ataupun dia memang tak pulangkan dia punya efek. So tu adalah efek-efek yang ada di dalam New X MG101. Tapi kalau hangpa nak tahu efek apa lagi yang ada, rugi lah. Takkan hangpa nak tengok aku main 3-4 jam tunjuk semua efek.
My LBS Music World, apa boleh cari New X MG 101 dan apa boleh test out sendiri. And sumpah aku cakap, quite worth it, berbaloi. And I'm kinda like it. Mungkin habis syuting ni, mungkin aku akan, tak tahulah, aku tutup mata repa, aku bawa balik kot mula ni. Aku aku try out effect ni sendiri. But tadi aku dah cakap yang dia ada drum loop, and for you guys nak practice kat dalam bilik. So kat sini aku akan tunjuk kat mana nak tengok dia punya drum loop and macam mana nak ubah effect-effect drum loop kat dalam pedal New X MG 101 ni. Jom kita tengok. So dekat sini boleh nampak ada button jam. So you guys just tekan dekat sini. So over here pedal untuk hampa tekan just play the drum set. So button ni untuk hampa tukar jenis-jenis drum yang hampa mau. As example, nak stop dah balik dekat sini. Okay, so aku akan demo sikit with drum and also dengan effect yang ada dalam ni lah. Okay, so aku dah pilih drum track yang aku mau. Jom kita jam sekali dengan drum track ni. Alright, so dekat situ hampa boleh jam sendiri, hampa tak perlukan drama. Dalam drama pun susah nak cari kan. So hampa ada pedal ni, hampa ada drama. But of course lah, you guys tak boleh nak set dia punya setting drum tu, but at least it gives you idea untuk hampa jam sekali dengan drum track dalam New X MG 101. Okay, so settle dah effect-effect apa yang ada dalam ni dan juga drum loop together with guitar playing tadi. So sekarang aku nak tunjuk kat hampa di bahagian atas ni macam mana hampa nak connected dekat hampa punya phone so that hampa boleh buat hampa punya live with this New X MG 101. Okay, dekat sini aku nak tunjuk kat hampa input dan output untuk New X MG 101 ni lah. So ni adalah dia punya bahagian atas dia dekat pedal ni. So you guys boleh tengok kat sini, ni adalah untuk power source dia, power input dia. So ni ada USB untuk you guys boleh update software, dan di sini untuk ada bahagian phone, dan ini auxiliary cable lah, aux in. Ni output, input ni normal, input masuk gitar, output keluar amp. So ok, dekat bahagian 3 ni lah yang you guys boleh guna untuk buat you guys punya live rig. Aux in ni, you guys boleh letak untuk you guys punya headphone, untuk you guys monitor bila you guys buat live. Dan ni yes, you guys lubang untuk masuk ke you guys punya phone, ataupun sini you guys boleh masuk kat you guys punya cable phone. So basically dia punya setup is almost the same macam mana you guys pakai you guys punya sound card. So pedal ni pun dah boleh, so you guys tak perlu nak membazirkan masa cari pedal, cari sound card ataupun benda-benda lain untuk live streaming. Once you guys ada benda ni, semua benda you guys boleh buat. So ini adalah betul-betul minimal sebab dia pun for starter. So this is what you get, but trust me, the quality memang bagus. Okay guys, before kita end this video, so aku nak cerita sikit lah. Okay, so because pedal ni dia betul-betul agak, orang cakap, minimalist. Okay, walaupun ada button-button kat sini, so kita boleh ubah dia punya, tadi macam tadi saya tunjuk drum tu, kita boleh ubah tu. So kita boleh cari untuk effect-effect yang lain, so kita boleh tekan di sini ataupun dua butang ni. Tapi pada siapa-siapa yang betul-betul suka buat recording, masuk studio, nak masukkan software tu semua, actually you guys boleh guna dia punya quick tone software editor for New X MG 101 ni. Salah satu contoh, okay, example you guys suka M ni, tapi mungkin M tu tak cukup treble, mid dia nak tinggikan sikit tu. So itulah kegunaan quick tone editor untuk pedal New X MG 101 ni. And you guys juga boleh set, you guys change you guys punya cabinet amplifier guna quick tone tu. And also adjust microphone. Kalau macam sometimes kita main live, kita nak ubah microphone kepada certain place. So kalau ada quick tone editor software ni, you guys boleh buat benda tu juga, dan boleh cari tone yang you guys suka. And also orang cakap yang you guys selesa lah. So nampak je dia macam ni, walaupun dia nampak renyah nak kena pakai quick tone editor, tapi dia masih bagi lagi function yang macam tu dengan pedal yang orang cakap agak beginner lah kat sini. So bila pakai tu tak rasa beginner sangat lah.
So that's it guys, introduction of New X MG 101. So jangan lupa datang NBS Music World untuk dapatkan pedal New X MG 101. Ciao guys.